Bapak berkenaan dengan Qasidah Sekarang ini memang Jadi apa ni Allah SWT Jadi kesukaan Bagi orang ramai Kanak-kanak kecil Dan semuanya Dengan Qasidah ini tidak Boleh dipisahkan Walaupun Orang tu tak faham Apa yang dibaca dalam Qasidah tersebut Apa maksudnya di sini Maksudnya untayan-untayan Kata-kata di dalam Qasidah tadi Menyebabkan hati orang tu jadi bergetar Jadi seronok bila mendengar Walaupun dia tidak faham Sebab ini orang panggil bahasa cinta Bahasa cinta ni kadang-kadang Yang cakap ni Tak sama ada punya bahasa Tapi bila dengar bahasa sedar Kenapa yang menulis tu bukannya orang biasa Yang menulis ni orang-orang yang dekat dengan Allah Ta'ala Baik Soalan yang yang Ustaz tanya tu sangat baik Sebab ramai sekarang ni pakat sebut Kata yang pentingnya kita berselawat kepada Nabi Bukan yang berkosidah Baik tuan-tuan yang dalam Allah Ta'ala sekalian Dalam kosidah juga ada selawat Yang pertama lah, kali tengok begitu dalam qasidah sebab tu para ulama bila mana menulis qasidah qasidah ni apa dia qasidah tu ni maksudnya adalah untayan-untayan yang ditulis untuk memuji ya, sesuatu yang ditulis dia nak puji suatu benda yang dia tulis dia berbeza dengan syair syair dengan qasidah sama cuma tak semua qasidah itu dikira sebagai syair sebab syair kata ulama syair ini adalah di diletakkan namanya kepada perkara-perkara yang tidak elok memuji perempuan ha? memuji pemimpin-pemimpin yang zalim uh, seperti zaman dulu yang syair -syair penyair -penyair dia syair-syair penyair-penyair ni akan membacakan syair mereka di depan orang-orang yang mereka nak puji kerana nak dapat duit ini panggil syair tapi kalau khasidah, khasaid jamak kepada khasidah ni khusus untuk memuji perkara yang baik memuji Nabi kita Muhammad SAW dan sebagainya dan memuji Rasulullah SAW ni adalah tuntutan Kenapa bila Allah Ta'ala sebut Inna wa inna la'ala Kulukin azim Sesungguhnya bagi kamu ya Rasulullah itu Kedudukan ataupun akhlak yang sangat agung Sebab tu para ulama kata Bila mana kamu mendengar Tentang pujian yang Allah Ta'ala berikan tadi Maka kamu pujilah Nabi macam mana pun Tidak akan boleh lawan dengan pujian Allah Ta'ala Maka karena tu ulama-ulama tu dia khasidah Khasidah mereka karena apa? Karena nak melenturkan pujian mereka kepada Nabi SAW Adakah ini khurubat? Ya, ibadah ini tuan-tuan Maksud ibadah apa dia? Sesuatu yang diniatkan kerana Allah Innamal a'malu bin Faham tak? Kita tulis status Facebook Dengan niat kita untuk berda'wah kepada orang dengan status tersebut Dapat pahala tak tuan-tuan? Ha, nak tanya balik Dapat pahala tak? Hai, tak jawab pun InsyaAllah dapat pahala Kenapa? apa? kita niat kita baik Innamal a'malu bin niyah. Kita sapu sampah Ha? Nah. Sabu sapu dengan niat untuk kita nak bersihkan tempat tersebut daripada kekotoran yang kita niatkan benda tadi kerana Allah Taala. apa pahala ke tidak? Insya-Allah apa pahala berdasarkan hadis Nabi innamal a'malu binniyat. Baik, kita para ulama yang menulis qasidah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah itu dikira ibadah juga kepada Allah Taala? Ya ibadah. Karena memuji Nabi Muhammad itu ibadah. Mana aqrabul ibadah? Antara ibadah yang sangat hampir dengan Allah adalah mendekatkan diri kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kena kena ambil bab. Baik, macam mana pula dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya. Selawat tu ada ulama-ulama yang menulis qasidah. Setiap yang qasidah tu akan diselangi dengan selawat. Nah, sebab tu Allahumma salli wa sallim wa, salli wa barik ala sayidina Muhammad. Kemudian baru qasidah. Tapi qasidah ada juga yang bila habis qasidah, terus sallallahu alaihi wasallam. Betul baca apa sudah lagi? Sallallahu alaihi wasallam. Ada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Setiap untaian yang masuk dia diselangi dengan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi <tuh> wasallam. Jadi majlis qasidah ni biasanya majlis yang akan dipenuhi dengan selawat kepada Rasulullah. Tapi jiwa manusia, ni nafsu manusia. Nafsu manusia ni dia perlu diraih juga Nafsu ni macam budak-budak. Kalau kita bagi lebih-lebih, dia akan lebih-lebih. Tapi kalau kita halang dia dengan suatu benda, maka dia akan terhalang nanti. Ha. Tapi nafsu kalau kata kita tak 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 raikan dia langsung, rosak nafsu ni. Nafsu dia rosak. Sebab tu jiwa manusia ni memang sesuai dengan lagu-lagu dan baik Betul tak? Siapa yang nafikan perkara tu? Hatta Imam Al-Bazali rahimahullah dalam kitab Ihya pun menyebut tentang tu. Orang ni alim lah macam mana pun, dekat lah macam mana pun dengan Allah. Tapi bila dengar untayan muzik, dan dengar bunyi lagu je, tangan dia akan bergerak. Biasa. Dia akan bergerak tangan. Kaki dia akan bergerak. kaki duduk sini Duduk dengan sorang-sorang no? Kenapa dia dengar itu? Kerana dia tahu waktu itu ketenangan Faham tak? Waktu itu tenang Jadi Islam tidak mengharamkan benda-benda itu Islam bukan datang menghalang terus Apa ni Allah SWT Muhammad, uh, Pujian dan sebagainya Syair-syair dan sebagainya tapi ubah syair kamu kepada yang baik Kerana tu dalam dalam masjid Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ada satu mimbar Yang mana di, yang dibuat oleh yang diarahkan oleh Nabi SAW dibuat satu mimbar yang akan diduduki oleh Sayyidina Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu Sayyidina Hassan bin Thabit yang menyebutkan perkataan yang dibacakan oleh ada seorang penyair Arab ni yang penasyik Arab yang baru daripada uh, kalau kau tuai itu macam mana? mula Ustaz ingat Wa ajmalu min kalam Talidin nisa'u Kan? Ha? Al Mustafa tu kan, lagu Mustafa, Mustafa tu kan. Itu syair tu Kan? Saya tu lupa dia punya permulaan dia. Ingat mula ingat ingat tadi. Terlupa hak mula ni, lupa apa sampai tu sudah. Sebab Quran tu, dia kena ingat kepala depan. Ha. Jadi Imam Hasan bin Sabit dia kata apa? Saya nak sampai sahabat tadi Bila mana dia sebut kata wa ajmalu minka lam talidun nisa'. Tak pernah kami tengok orang yang paling comel Yang pernah dilahirkan oleh seorang wanita Mereka kamu ya bersuara Nampak tak? Jadi disebutkan dalam dalam syair tadi Pujian tentang Nabi Muhammad SAW Malah Nabi membenarkan untuk dibuat satu mimbar khas Untuk Sayyidina Hassan bin Sabit dalam masjid Nabi Untuk memuji Nabi Muhammad SAW Maksudnya berkhusidah dalam masjid Nabi SAW Maka ada di kalangan sahabat Nabi Yang pernah ketika satu hari Sayyidina Hassan bin Sabit pernah bermacam syair di depan Rasulullah Waktu ketika mana dalam peperangan Dalam peperangan Sahabat ni Sedang Hassan bin Zahid baca Qasidah Memuji Nabi Bila baca Qasidah tersebut Terus Sayyidina Allah SWT Sayyidina Umar RA Mengatakan kepada Sayyidina Hassan bin Zahid Yang Hassan Kibis ni hadal makan Di hadal Ni waktu macam ni Kau baca baca Qasidah lagi ha? Nak baca syahir lagi depan macam ni Nabi kata boleh Umar Biar yang disebutkan oleh Hasan ini lebih laju daripada panahan busur-busur panah. Kalau dia baca ni lebih cepat sampai kepada hati daripada dipanah dengan busur panah. Dengan anak panah. Nampak tak? Dan kata Nabi SAW juga, Sayyidina Hasan bin Sabit ini dikuatkan oleh Allah Taala dengan Ruhul Qudus dengan Sayyidina Jibril alaihi Jadi Allah Taala mengutuskan Jibril untuk memberikan ilham kepada Sayyidina Hasan untuk mengeluarkan bahasa-bahasa yang -bahasa hebat. apa ni Allah masalah ala Sayyidina Muhammad dalam Syamalim Muhammadiyah Rasulullah pernah naik kuda ataupun unta dengan seorang sahabat lagi kan? saya terlupa nama sahabat ni ada Sayyidina Al-Iqman Ibn Hajar pernah membahaskan ada beberapa orang yang Ridfun Nabi Ridfun maksudnya apa berniat Ridfun ni pernah naik kuda dengan Rasulullah Ada ha, dia panggil Ridfun lebih 40 orang ni ulama kira sampai tahun tu ni eh? sampai macam tu sekali ulama-ulama cari siapa lagi yang pernah naik kuda dengan Rasulullah Siapa lagi yang pernah naik sekali kuda dengan Nabi? 40 orang datang dia. Imam Ibn Hajar Al Asqalani pengarang Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari. Kata ada 40 orang tu. seorang dia sahabat ni. Dan Nabi suruh dia baca syair. Nabi. Ya. Bila dia baca syair apa ni daripada Nabi ataupun Umayyah. Ya. Ibni Abi Sal bila dibacakan syair tersebut satu persatu satu, satu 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 dibaca maka nabi kata lagi kenderaan sambil mendengar qasidah. Ha. Dibaca. Dan Nabi kata hampir-hampir Umayyah atau bukan Umayyah, hampir-hampir Labid ini masuk Islam. Kata. Hampir-hampir dia masuk Islam. Kenapa? Karena syair-syairnya semuanya hampir kepada Islam. Tu, syair yang dibaca tu bukan yang ditulis oleh orang Islam. Yang ditulis oleh seorang yang bukan Islam. Dan dia dengki dengan Rasulullah bila mana Nabi diangkat menjadi Rasul dia tak ikut Nabi Tapi anak-anak dia ikut Rasulullah Tapi dia tak ikut Kenapa? Karena dia rasa dia yang layak Sebab dia ahli luar dia Ingat dia Banyak Allah Ta'ala bukan pilih dengan cerita itu Ini, ini pilihan Allah Ta'ala Dia tak menerima yang itu Maka akhirnya dia mati dalam keadaan tidak beriman Maka Nabi SAW kata Hampir-hampir dia masuk Islam dengan syair-syair dia saja Hebat tau no. Sampai macam tu sekali Tidak Tapi Nabi larang tak dengar syair tadi Tak larang yang ditulis syair Qasidah zaman kita lah. Ini siapa yang tulis? Al-Imam Abdullah bin al Alawi Al-Haddad Rahimahullah al mawlullah Ini ulama' wali Allah Ta'ala Yang tulis tu Al-Imam Apa ni Allahumma salli ala Al-Imam Syafi'i Rahimahullah Dan juga Untayan-untayan Qasidah untayan Yang ditulis oleh para awliya Para wali Allah Ta'ala Apa oh, masalahnya kalau kita baca? Tak ada masalah Dan ini termasuk di Perkara-perkara yang Yang baik Perkara yang baik Dan tidak dilarang dalam syarat Faham? Nah? Itu maksudnya Panjang lebar ceramah cerang Qasidah bagi soalan Ustaz tanya orang Sebab ada orang bertanya itu Kita lebih baik selawat Baik kita kata Lebih baik buat dua-dua Haa tu kita Hak ni pun kita kita buat Yang ni pun kita buat Ni masalah dia Kata lebih baik kita selawat Tanya dia boleh Selawat berapa hari? Berapa hari? Berapa kali sehari? Yang kata kita banyak selawat Rakyat tu berapa kali sehari? Tanya Satu kali. Satu kali Satu kali tak banyak lah cik wain Satu kali tu sikit Ada seorang tu guru ni Saya jumpa dengan dia Dia tanya kat saya Abang sehari selawat, selawat berapa kali? Mengingat saya pun jawab lah Sikit-sikit waktu tu semangat kan eh? Oh dia kata sikit tu eh. Sikit sebab boleh kira Dia kata lagi boleh kira sikit Dia kalau jawab orang banyak mana eh, tak ingat ha banyak Ah, ha, Tapi jangan dobat gitu lah lagi eh, tak ingat Tapi tiga kali ya Lawak tu Hah, tu tak sengaja ada seorang ulama ni tuan-tuan selawat dia sehari nama dia Nuruddin Syawni. Al-Imam Nuruddin Syawni ini guru kepada Al-Imam Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah. Makamnya di Mesir. Persebelahan dengan makam Imam Abdul Wahab Syahrani Dia ni yang melaksanakan majlis selawat Nabi SAW di Masjid Al-Azhar dulu. Orang yang mendirikan majlis selawat di Masjid Nabi, di Masjid Masjid Al-Azhar. Tuan-tuan dia sehari selawat berapa ribu kali? Sehari 10,000 kali selawat. Orang imam lagi sehari 40 ribu kali selawat kepada Nabi SAW apa try buat tengok berbuih ah, mulut-mulut ni ha. kita selawat baru 3 kali pun dapat ayak lah baru selawat 3 kali Allah SWT Allah SWT Allah SWT Allah SWT Allah SWT dan dah dah tau ha. mengen mulut tak pernah basah dengan benda tu dia basah dengan ayak ha. minum ayak ayak tu dia minum kat setengah jam letih 3 kali lah ya. oh letih orang kawak berapa kali lah 3 orang Teruk ah Yang duk kata-kata ni nak tuan-tuan ya, Dia lah saya sebut Yang kata-kata dekat orang ni Sebenarnya dia pun tak terang mana pun Dia sebenarnya tujuan dia apa dia Tujuan dia nak halang turis Sebab tu tak tu -tuk -tuk tak tak tengok lah Facebook Alhamdulillah majlis selawat dibatalkan Digantikan dengan konsert tu dia Ada dalam Facebook Ni pok-pok ni ni jadi, dia tulis apa? dengan konsert Kurang-kurang yang bagus lah Konsert ni majlis konsert ni Cuma bida'ah ya eh? Cuma mak maksiat Majlis selawat ni bida'ah Dia kata Majlis cinta rasul Bagi ni bida'ah tu eh Bida'ah dengan maksiat Lagi teruk bida'ah Oh Dia kiah pelik gila Ni kiah orang panggil Ni kiah orang panggil Jahil merokat Tahu jahil merokat Jahil mangkuk siang Tahu Haa ah, Dia panggil jahil mangkuk siang Tahu jahil mangkuk siang Mangkuk siap oh, tuan-tuan Kalau nak buang Dia bukan boleh buang Hak yang bawah tu eh. Dia kena buang atas dulu Tak Lepas tu buang hak yang berdua Tak Lepas tu boleh buang hak bawah ni eh. Tidak lah Kau buang tu yang bawah itu. Tadi Lepas tu jahil dia ada dua tu tuan, tuan Yang pertama dia beri jahil basit Yang kedua jahil murakab Jahil basit dia jahil jahil basit ni apa dia Jahil basit ni jahil yang Mudah Dibuat Contohnya orang tanya dekat kita Kita kata dekat seorang pakcik ni pakcik Mayang roh-roh kat Eh, thì Cik pun tak nak mati Ustaz kan? Belum mengaji sama subuh kan? Eh? Guru mati tak tahu ha? Oh, mati tak ada nak mengaji dah panjang tu guru bahas tentang subuh tu masya-Allah. Tahu tak? Eh oh, saya tak ada nak mengaji tu. Saya tak tak tahu. Ah ni jahil Hmm. Jahil basit. Jahil yang mudah dibuat dia dia tak tahu. Saya tak tahu Jadi kita nak bagi tahu kepada Zuhur tu rakaat. Oh itu Sebab kasi dia banyak, banyak Sebab apa? Sebab dia terima tu eh? Sebab dia basi Sebab dia mudah untuk dibuang kejahilan dia Senang jahil tu dibuang Buang jahil Masukkan ilmu terus Jahil merokap yang payah tempat. Jahil merokap ni kenapa? Kerana dia mangkuk siang Jahil dia bawah kali tu Jahil dah mangkuk bawah kali Mangkuk kedua ketiga tu Kejahilan dia yang dia pun tak tahu kata dia jahil Nak kena buang dulu tu Orang tanya suruh berapa orang Subuh so, ni khilaf kan? Khilaf dia kalangan ulama. Ada tiga pandangan. Tiga oh, Tiga pandangan tu eh. Kod dua boleh tahan lagi. Tiga pandangan. Pandangan apa lagi? Yang pertama dua rukaan. Yang kedua tiga. Yang ketiga tak payah mayang tu eh. Oh. Ha. Kod pula dah. Ha, orang panggil jahil, jahil muruka. Kenapa? Kerana dia terki pun. Kerana dia bersusun-susun. Dia punya kejahilan ni. Kita yang pertama ni sebab tu susah jahil merokap ni nak buat. Yang pertama kena bagi tahu dia tak betul dulu. Dia nak terima dia tak betul tu payah Dia tu orang zaman Kita kata dekat dia Majlis Qasidah ni baik Majlis baik Tak ada orang niat dalam Majlis Qasidah ni tak Ada aku orang nak pergi, nak pergi si berjoget Tak ada aku Orang pergi ni nak muji Nabi SAW Haa nah Lepas tu dia tak terima Eh mana boleh Nabi tak buat Haa ni orang jahil murakat. Payah nak terang kata dia jahil tu Tak betul ni kamu tak betul Nak habak tak betul tu payah Lepas habak tak betul Dia mengaku kata dia tak betul Haa baru ter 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 terkuang satu Kejahilan dia Kemudian baru buat masuk ilmu Jadi dua benda nak kena buat Itu dia panggil jahil muradkan Faham? Ha, dia panggil jahil maku siang Susah jahil maku siang Sebab tu orang ada dapat jenis orang Yang pertama Dia tahu Dan dia tahu kata dia tahu Dia tahu dan dia tahu kata dia tahu Ha ni bagus Orang ni adil Kena mengajak orang Yang kedua Dia tahu tapi dia tak tahu kata dia tahu ha, Yang ni orang panggil lalai dia tahu lah Tapi dia pula tak tahu Kata dia tahu Orang ingatkan dia baru Oh banyak aku tahu Ha ni kena ingatkan dia Yang ketiga dia tak tahu Dan dia tahu kata dia tak tahu Ha ni betul Dia tak tahu Tapi dia tahu kata dia tak tahu Maka orang ni Kena pergi mengaji Dan bila dia mengaji dia mudah dapat Kalau dia tahu kata dia tak tahu Lepas tu dia main mengaji Yang keempat bahaya orang. Dia tak tahu Dan dia pun tak tahu dia tak tahu ha? Dah, dia tak tahu tak tahu tak tahu apa pun tak tahu. Mau oh, dia tahu dia tahu, dia tahu. Tak tahu, tak tahu apa. Ha. Oh. Hak jenis ni berat tuan-tuan. Hak jenis ni bukan zakat payah mengaji. Nak terima nasihat orang pun payah kerana dia pun tak tahu dia tak tahu nak tahu. Apa. Sebab dia tahu dia, dia ingat dia tahu. Rupanya dia tak tahu nak tahu. Apa. ha, banyak kali dengar tak tahu tu pening ha. Jadi kita kena jadi yang mana? Jadi salah satu daripada tiga yang pertama, jangan jadi yang keempat. Ha ni yang berat tu. Wallahu a'lam besor. Okay, uh, dengan penjelasan tersebut InsyaAllah Allah uh, dapat memberikan kita pencerahan yang uh, Sepatutnya Dan kita dapat faham Apa yang telah disampaikan oleh uh, Al-Fabir Ustaz tadi Jadi Sekali lagi saya bagi pihak al Majlis mengucapkan, dan merakamkan terima, terima kasih kepada Al-Fabir Ustaz Umat Nazirul Abdul Rasid di atas seramah beliau sebelum tadi Dan juga kepada perempuan, muslim-muslimat, siswa-siswi yang uh, Terbeserta dalam majlis ini mudah-mudahan uh, Kita bersama-sama mendapat hidayah Dan tergolong dalam kalangan uh, Umat Muhammad SAW yang Sentiasa berselawah, memuji Mudah-mudahan kita akan memperoleh syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan firman uh, Allah Subhanahu wa taala A'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhallazina inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sholli 'alaihi taslima jadi itulah uh, Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita sama-sama Uh, Moga banyak kasih bagi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sekian aku hada wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.